Okey, baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh So far GARAH kami telah pun bermesyuarat uh, Lebih kurang uh, kalau ikut pada hari ini kita dah bermesyuarat sebanyak 3 kali lah Ok dan ada beberapa perkara yang ingin saya sampaikan di sini uh, Selaku orang yang mengasaskan dan juga menggerakkan GARAH di peringkat permulaan dan sebagainya So Alhamdulillah sekarang ini kita telah pun ada peneraju uh, baru kepada GARAH kerana semua perlu faham. Saya ni datang dari utara dan saya tak bolehlah stay di sini selama-lamanya untuk uh, menyelesaikan semua tuntutan-tuntutan yang telah garah buat. And we are very clear, sekarang ni ada sembilan perkara yang sebenarnya garah kita tuntut dan kita minta kepada pihak berkuasa untuk menyelesaikan isu ini. Yang pertama sekali adalah berkaitan dengan penguasaan tanpa pilih kasih. Di dalam isu rumah anutan haram ini perlu ada penguatkuasaan tanpa pilih kasih. Tak kira kalau rumah anutan haram itu melibatkan orang politik ke bukan politik ke dan sebagainya, tak kira dia agama apa ke kaum apa ke dan sebagainya, perlu ada penguatkuasaan. Itu yang pertama. Yang kedua, pendakwaan jenayah dengan kadar yang segera. Kalau kita lihat Kenapa isu-isu seperti yang Tamim dari baru-baru ini kena tahan dan sebagainya? Sebab apa? Sebab laporan apabila telah dibuat daripada 2022, tidak ada penguasaan yang di, tidak ada pendakwaan yang dibuat ke atas dia. Pegawai PBT yang sepatutnya membuka IP telah gagal untuk membuka IP. Betul? Telah mengakibatkan dan mereka telah pun memberikan surat mengesahkan supaya tuan tanah mengambil tindakan sendiri melalui mesyuarat yang dijalankan oleh satu jawatan kuasa dan untuk makluman jawatan kuasa tersebut turut ahli jawatan kuasa tersebut salah satunya adalah PDRM so PDRM sendiri telah bersetuju untuk sebenarnya uh, memberi uh, beritahu supaya tuan tanah yang mengambil tindakan kemudian apabila tuan tanah mengambil tindakan PDRM juga yang mengambil tindakan kita pun pening. Ha kan? So itu situasi dan namun apa yang saya nak bagi tahu dekat sini jika ada pendakwaan dengan kadar yang segera terhadap semua rumah anutan haram maka isu ini dapat kita selesaikan secepat yang mungkin. Sepatutnya pihak berkuasa dia kenal pasti mana-mana rumah anutan haram yang ada dan sebagainya dan kemudian mereka perlu memulakan pendakwaan dalam kadar yang segera. PBT sepatutnya buka IP bukannya tunggu tangan langit daripada ahli mana-mana politik untuk masuk campur dan sebagainya. Kalau ada orang ahli politik masuk campur sekalipun, mereka perlu dengan ketegasan mendaulatkan undang-undang, buka IP dan dakwa. Apa sahaja alasan yang mereka ada. Sama ada mereka nak kata ni 100 tahun, 200 tahun, 1000 tahun ke apa ke dah ada daripada zaman Jepun ke, daripada zaman British ke, daripada zaman uh, Sultan Melaka ke apa ke, apa sahaja you bawa dekat mahkamah, biar hakim putuskan perkara tersebut. Itu very simple secara asasnya. Yang ketiga, kita memohon supaya penghentian tindakan intimidasi. Supaya kita tak mau pihak yang sebenarnya membongkar isu kuil haram ataupun rumah anutan haram ini, mereka pula yang sebenarnya diambil tindakan kan orang yang nak menegakkan undang-undang pula diambil tindakan sedangkan orang yang membuat jenayah secara terang-terangan ini dilepaskan dan dilindungi oleh pihak politik yang tidak bertanggungjawab ini yang keempat, penamatan dasar pampasan ataupun tanah gantian. Kami memohon supaya selepas daripada ini, tidak ada lagi sebarang pampasan maupun tanah gantian yang diberikan kepada mana-mana rumah anutan haram. Point dia very simple saja. Kalau kamu nak, kamu beli tanah. Kalau tidak, sebelum kamu buat, kamu mohon ribi. Tengok ribi ini sepatutnya dimohon sebelum dibuat bukannya lepas sudah buat dia tak ikut syarat dan sebagainya kau menghalalkan tanah melalui ribi ini salah dan setiap permohonan ribi mestilah menepati syarat-syarat yang telah ditentukan oleh pihak PBT itu sendiri. Sekarang dalam banyak kes rumah-rumah anutan haram yang menerima tanah gantian ribi ini tetap tidak mengikut syarat yang telah ditetapkan oleh PBT sendiri. Perkara ini perlu dikaji semula. Yang kelima, penubuhan segera satu pasukan petugas khas peringkat nasional. Sebab apa? Mereka perlu membuat bancian dan mereka perlu juga mendapatkan data-data semua rumah-rumah anutan haram di peringkat nasional perlu kita mendesak agar pihak berkuasa boleh menubuhkan perkara ini. Yang keenam penubuhan jawatan kuasa bebas yang mana di dalam jawatan kuasa itu juga perlu ada check and balance. Ada juga orang daripada pegawai tanah, pakar pegawai tanah PBT and few other people should be inside termasuk juga wakil daripada Uh, kami mohon kalau ada wakil daripada Gara supaya boleh ada di situ untuk memastikan adanya check and balance. Okey, kemudian dan perlu diingat jawatan kuasa ini bukannya ditubuhkan untuk menghalalkan semua kuil haram. Kita tak mau depa buat satu jawatan kuasa, kemudian mereka namakan jawatan kuasa itu, apa yang mereka buat? Mereka senaraikan semua rumah anutan haram, kemudian mereka pula bertindak untuk menghalalkan semua semua anutan haram ini dengan memberi tanah gantian dan juga pampasan this is rubbish jika perkara ini berlaku maka kebangkitan akan mula sekali lagi ini saya nak bagi tahu yang ketujuh perlu ada pembentangan kertas putih kita mau ada kertas putih dibentang di parlimen hasil daripada petugas tadi dan juga jawatan kuasa ada pembentangan tentang apa, berapa banyak dan sebagainya di parlimen supaya orang tahu apa jalan penyelesaian yang diambil. Yang ke-8, kita mohon supaya semua pihak menjunjung titah tuanku, agung dan juga sultan Selangor termasuk juga apa yang diucapkan oleh Perdana Menteri kami gara kami bersama dan kami juga turut berterima kasih di atas ucapan yang telah dikeluarkan oleh Perdana Menteri untuk membantras rumah anutan haram ini dan saya nak ingatkan apabila telah ada titah tertinggi daripada Tuanku Agong dan juga Sultan Selangor maka apa sahaja yang dibicarakan oleh mana-mana ahli politik yang bertentangan dengan titah tersebut it is void So tidak boleh diguna pakai lagi dan saya minta siapa-siapa saja yang mengeluarkan kenyataan yang bertentangan maka dia telah derhaka kepada titah Tuanku dan kita perlu buat sama dan selaras dengan hasrat Tuanku di dalam perkara ini yang kesembilan mana-mana ahli -mana politik yang menyokong penjenayah yang melakukan jenayah curoboh ini yang cuba menghalalkan perbuatan haram ini seharusnya diambil tindakan. Dan saya secara peribadi menyeru semua rakyat Malaysia boikot dan jangan undi mana-mana ahli parlimen ke, orang politik ke dan sebagainya yang menyokong kegiatan jenayah ini yang berterusan selama ratusan tahun di Malaysia yang telah mengakibatkan kita kehilangan begitu banyak tanah rakyat. So ini adalah lapan perkara yang telah kami bincangkan di dalam mesyuarat yang telah kami buat di hotel tamu. Dan kemudian di hotel yang sama juga saya selaku pengasas dan juga penyelaras sebelum ini kepada gerakan garah beranggapan tugas saya, tujuan saya, apa niat saya untuk saya bangkitkan perkara ini di peringkat saya telah pun selesai. Saya datang bersama dengan 140 NGO. Kami bersama-sama telah menggerakkan perkara ini agar perkara ini menjadi satu isu yang diangkat oleh kerajaan dan alhamdulillah hari ini turut diangkat oleh uh, tuanku agung dan sebagainya dan kita harap ada perubahan. So selepas daripada ini gerakan ini akan diterajui oleh Haji Hanif Katri selaku pengamal undang-undang supaya kami nak memastikan kesembilan sembilan tuntutan ini dilaksanakan oleh pihak yang bertanggungjawab dengan uh, bersama dengan gerakan Garah. Dan alhamdulillah saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua rakyat Malaysia, kepada semua NGO-NGO, kepada semua individu-individu yang berada di belakang garah selama ini yang mana telah menyebabkan kita dapat membawa perkara ini kepada satu desakan sehingga ada suara-suara tertinggi yang telah mula menyuarakan perkara ini dalam tempoh yang sangat singkat. Walaupun perkara ini kita capai melalui pengorbanan daripada beberapa pihak sama ada tahanan dan sebagainya namun natijah yang kita dapat adalah natijah yang positif saya juga memohon kepada semua rakyat Malaysia bersama-sama kita berdiri di belakang garah memberikan sokongan kepada garah agar perkara ini dapat kita realisasikan bersama agar rumah anutan haram ini dapat kita bantras bersama insyaallah saya juga nak ingat nak berikan sedikit peringatan ya alhamdulillah kita telah datang kita telah membuat satu desakan dan hari ini dah ada suara tertinggi yang telah menyuarakan perkara ini namun jika ada pihak yang ingin spin putar belit Ataupun cuba ingin menghalalkan perkara yang haram Yang bertentangan dengan kedaulatan undang-undang Maka insya Allah Kami Saya akan kembali semula Untuk membangkitkan isu ini Sekian Terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh